Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim merafak sembah dan ucapan tahniah kepada Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim sempena sambutan ulang tahun Hari Kepeceraan Rasmi ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda. Beliau yang mewakili pihak kerajaan perpaduan mendoakan baginda dan Raja Permaisuri Agong berada dalam keadaan sihat, sejahtera dan penuh kedaulatan. Datuk Seri Anwar turut mendoakan agar baginda kekal karam memanyungi negara dengan adil dan saksama serta terus berada pada kedudukan paling tinggi dalam perlembagaan negara. Ia seiring fungsi institusi diraja sebagai pelindung agama Islam dan menjadi lambang perpaduan dan kesejahteraan semua kaum di negara ini. Menerusi kenyataan di laman Facebook rasmi, beliau dan sekalian rakyat berikrar akan terus memberikan ketaatan dan kesetiaan yang tidak berbelah bahagi kepada institusi raja berperlembagaan.